Perempuan tu dia nasihat Bella. Dia cakap apa? Oh, tak apa lah. Nanti I nak jumpa Alif, I nak cakap dengan back to Allah. Oh. So Bella percaya. Okay. Oh, okay, kau guna. OTP lah ya. Ha. Dia cakap seksi sikit kan? Suara dia besar. Suara dia besar? Hmm. Alif? Ha. Benda tu? Ha, ya, ya. Sama. Alif, you buat macam tu kat Bella, back to Allah. Betul macam tu? Betul, betul. Alright, so Bella pun percaya. Ha. Masuk semua lah, nampak tak? Takpelah, pedas. Rasa marah pula. Okay, suka makan pedas? Suka. Alif? Makan pedas? Makan pedas. So kalau bergaduh, siapa lebih pedas? Alif. Alif lebih pedas. Tanya Alif. Alhamdulillah. Okay. Kelakar ke? Kelakar-kelakar seram. Dia kata kita kelakar seram lah.